A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT kerana dengan limpah dan izinnya dapat kita bersama-sama pada petang ini bagi menjalani kuliah ilmu, kuliah selepas zuhur istimewa pada petang ini. Pada petang ini kita nak sekejap je ringkas saja, iaitu memurnikan niat kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih banyak seperti biasa tuan-tuan. Terima kasih kepada semua yang menyokong produk susu kambing Al-Amr. InsyaAllah susu kambing yang baik, tidak ada bau, yang baik untuk kesihatan dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, pada hari ini tuan-tuan sekalian, apa yang nak saya kongsikan adalah tentang memurnikan niat hati kepada Allah SWT. Memurnikan hati kepada Allah SWT, bagaimana caranya tuan-tuan dan puan sekalian? Dalam beribadah kepada Allah SWT mahupun menjalankan kehidupan, niat menjadi hal yang paling utama. Dalam beribadah kepada Allah SWT mahupun menjalankan kehidupan, selain pada niat, keikhlasan juga diperlukan agar segala usaha yang kita lakukan akan menjadi lebih baik. Itulah pentingnya niat kita. Kalau ada niat jahat, kita murnikan, kan? Keberadaan niat harus disertai pembebasan dari segala keburukan, iaitu nafsu, keduniaan, ikhlas kerana Allah. Di dalam kitab Tazkiyatun Nafs, hal pertama yang dibahaskan adalah tentang perihal ikhlas. Ikhlas berarti memurnikan tujuan bertakarub, yang mendekatkan diri kepada Allah SWT dari hal-hal yang mengotorkannya. Arti yang lain, menjadikan Allah sebagai satu-satunya tujuan dalam segala bentuk ketaatan. Ikhlas adalah syarat diterimanya amal soleh yang dilaksanakan sesuai dengan sunnah Rasulullah SAW. Dalam surah Al-Bayyinah ayat 5, Allah SWT berfirman, padahal mereka tidak disuruh kecuali supaya menyembah Allah dengan memurnikan ketaatan kepadanya dalam menjalankan agama yang lurus, dan supaya mereka mendirikan solat dan menunaikan zakat. Dan demikian itulah agama yang lurus. Maknanya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita ni disuruh menyembah Allah untuk memurnikan ketaatan kita, memperbetulkan niat kita. Maka kata, kadang-kadang kita buat benda baik tuan-tuan, tetapi niat kita tu tak betul, mungkin tidak ikhlas, ada niat selain pada Allah, disebabkan oleh apa? Oleh nafsu, kan? Mungkin oleh sebab keduniaan dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, agama Islam merupakan agama yang bersih daripada kesyirikan dan riak. Ikhlas menjadi kunci utama dalam menjalankan segala ibadah dan ketentuan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam hadis riwayat Abu Daud dan An-Nasa'i dituliskan, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala tidak menerima satu amal kecuali jika dikerjakan murni kerananya dan mengharapkan wajahnya. Maknanya mengharapkan kita bertemu Allah besok dalam keadaan yang baik, dan keadaan kita ni, dan keadaan ini dikerjakan dengan penuh kemurnian, dengan penuh niat suci hati kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Keikhlasan juga disebut banyak kali tuan-tuan. Keikhlasan disebut banyak kali dan dibahaskan dalam Quran. Dalam surah Al-An'am ayat 122 menyebutkan bagaimana Nabi Muhammad SAW bersabda, katakanlah sesungguhnya salatku, ibadahku, hidupku dan matiku hanyalah Allah Tuhan, hanyalah untuk Allah Tuhan semesta alam. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi ta'ala. Ya? Ini menunjukkan keikhlasan dan kepasrahan, penyerahan yang dilakukan oleh Rasulullah SAW dalam menjalankan kehidupannya. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, seluruh kehidupan ini adalah ibadah. Apa juga kita lakukan, niatkan kerana Allah adalah ibadah. Kegiatan amal itu ada macam-macam jenis, ada macam-macam perkara. Tetapi jika dikelompokkan berdasarkan niat dan juga berdasarkan niat yang ada dalam hati kita, maka dia akan terbagi kepada dua. Ada yang dibuat kerana Allah dan Rasul, dan ada juga yang ditambah-tambah dengan tujuan yang selain daripadanya. Sesuatu kelompok amal juga diawalkan dengan niat, dimulakan dengan niat. Inna a'malu bin niat. Sesiapa yang perbuatan hijrahnya betul-betul kerana Allah SWT, maka ibadah itu diterima oleh Allah SWT. Seseorang itu juga akan mendapatkan kenikmatan di dunia maupun di akhirat. Namun jika seseorang itu melakukan sesuatu kerana dunia, ia akan mendapatkan dunia tanpa mendapatkan akhirat. Sebagaimana yang disebutkan oleh Nabi Muhammad SAW dulu, faman kanat hijratuhu ila dunya aw amaratin yankihuha fajratuhu ila ma hajara ilaihi. Barang siapa yang dia hijrah, perbuatan dia berubahnya itu kerana wanita, kerana dunia ataupun wanita yang dinikahinya, nescaya manfaat hijrahnya sesuai dengan apa yang dituju. Di dalam surah An-Nisa ayat 134, Allah SWT berfirman, barang siapa yang mengendaki pahala di dunia sahaja, maka rugilah dia. Kerana di sisi Allah ada pahala dunia dan akhirat, dan Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Di dalam surah Asy-Syura ayat 20 juga dinyatakan,
Barang siapa yang mendaki keuntungan di akhirat, akan kami tambah keuntungan itu baginya. Dan barang siapa yang mengejar keuntungan dunia, kami berikan sebahagian daripada keuntungan dunia itu, dan tidak ada baginya satu bahagia pun di akhirat. Tuan-tuan dan puan-puan dan rahmat Allah sekalian, dalam surah yang lain, surah Al-Hud ayat 15, Allah SWT kembali menegaskan dan menekankan tentang kenikmatan dunia dan akhirat ini dari munculnya niat dan keikhlasan. Dalam ayat tersebut Allah SWT berfirman, barang siapa yang menghendaki kehidupan dunia dan perhiasannya, nescaya kami berikan kepada mereka balasan pekerjaan mereka di dunia dengan sempurna, dan mereka di dunia itu tidak akan dirugikan. Niat dan keikhlasan serta nikmat yang diberikan oleh Allah SWT kepada hamba-Nya telah dituliskan dengan jelas dalam Quran. Jika ada yang sibuk dengan urusan kepada Allah SWT, dalam Quran dijamin meskipun ia tidak meminta kenikmatan di dunia, dan akan tetap diberikan. Namun bagi orang yang bagi seorang hamba yang hanya berorientasikan dunia, maka dia akan mendapatkan dunia tanpa mendapatkan akhirat. Catatan rezeki yang diberikan oleh Allah SWT kepada hamba-Nya sudah diberikan 50,000 tahun sebelum Allah menciptakan alam semesta. Meskipun rezeki seseorang sudah dijamin, ikhtiar tetap diperlukan untuk menunjukkan kesungguhan dan ditujukan kerana Allah SWT. Berkata untuk ikhlas memang mudah untuk diucapkan, tapi tidaklah semudah kita ingin melaksanakannya. Terkadang hati sudah merasa ikhlas, tapi beberapa minit saja nanti boleh jadi ada masalah sehingga niat ikhlas tadi menjadi terbatal. Kalau ikhlas dirasakan kerana Allah, tidak akan ada kata yang lain di belakang. Surah Al-Fatir ayat 10 menegaskan tentang apa yang diperoleh seseorang hamba adalah sama dengan apa yang ia ucapkan. Dalam ayat tersebut Allah SWT berfirman, barang siapa yang menghendaki kemuliaan, maka bagi Allah lah kemuliaan itu semuanya. Kepadanya lah naik perkataan-perkataan yang baik dan amal yang saleh yang dinaikkannya. Dan orang-orang yang merencanakan kejahatan bagi mereka adalah azab yang keras, dan rencana jahat mereka akan hancur. Dari Abu Sa'id dalam hadis riwayat Muslim disebutkan, Rasulullah SAW bersabda, pada kiamat kelak setiap pengkhianat akan membawa bendera yang dikibarkannya tinggi-tinggi sesuai dengan pengkhianatannya. Ya, malahan ketahuilah tidak ada pengkhianatan yang lebih besar daripada pengkhianatan seorang penguasa terhadap rakyatnya. Maka tuan-tuan sekalian, kadang nak jadi pimpin, nak jadi ketua, tapi kita menindas orang bawahan kita, maka itulah pengkhianatan yang lebih besar. Ikhlas ini memang tidak mudah, apatah lagi untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Ciri-ciri orang yang ikhlas, dia kadang dia susah kerana nak letak niat kerana Allah. Dia tidak banyak bicara. Orang yang ikhlas tak banyak bicara ketika buat kerja, ketika melakukan satu hal, dan niat dia daripada awal lagi ditujukan kepada Allah SWT. Sikapnya juga sama ketika mendapatkan pujian ataupun celaan. Dia tak pernah menerima pujian atau celaan, malah dia terima. Tuan-tuan